Uh, buat comeback. Oh, Allah, kali kau jemput dia? Ha. Uh, jemput Biasalah. lagi. Ha. Uh -uh. Berani tangkap tapi gagal cegah. Uh. Ha. Nah, ini YB pun dah buat mm -mm. kita panggil apa? Video mm -mm. lah. Mm -mm. Uh, cuma kalau saya boleh tengok lah uh, dari segi macam mana YB olah semua. Saya tengok industri pencegah rasuah ni pun dia ada front end dan back end. Industri? <laughs> uh. <laughs> front end, back end lah eh bahaya eh. tu connotation uh, connotation duit. industri ni maksudnya orang buat duit Industry Industry pencegahan industri pencegahan rasuah <laughs> industri okey lah, lah saya ambil macam semiconductor lah uh, dia ada front end, <laughs> back end sama langsung uh, sebab uh, masih baik aku bukan yes. lecture dulu. kau dulu aku dah kan kau industri fokus Tan Sri Azam Baki dalam podcast dia berdegar-degar adalah dari segi back end tapi mungkin kita back tak back end maksudnya back end maksudnya kita uh, tangkap Orang dah, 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 siap dah Perasaan tu dah siap Itu pun back end Front end tu pun Tak, tak kena Tak kena Aduh <laughs> Mungkin Mungkin Aziz baca paper Semikon banyak <laughs> <laughs> Selalu Mentang-mentang lah Sekarang <laughs> ni baca Pasal semikon <laughs> daktor, kan Tak oh So you mean sebenarnya uh, Dia bukanlah nak kata Back end or front end <laughs> Dia sebenarnya Maksudnya Yang ditumpukan sekarang ini Ialah Aftermath. ah, temas, after tengah uh, biform, ataupun kalau sakit lah kan, mm -hmm. between the root cause, ataupun uh, ialah prevention dan cure lah, yes, yes. then you, you spend more time on on uh, cure mm. menangkap ini adalah cure yes, lah. Yes, yes, okay. yes. Adakah itu? Ya, yeah, yeah, ya, yeah, gambaran yeah. dia? Uh, uh, hmm. betul lah, bukan back end front bukan end, end <laughs> lah, uh, okay, prevention cure lah. Prevention okay. cure. Uh, betul lah cegah lah pandai-pandai hmm. kau pergi tukar kan so you were saying uh, Tan Sri Azam Baki banyak tumpu, dia kepada, banyak tumpu kepada aftermath, aftermath. Ha. tapi kita lah kita banyak lagi benda-benda yang kita kena fokuskan uh, tata kelola hmm. uh, procurement dan sebagainya hmm, Ini bagaimana pula hmm. Yalah kita kena terus bersuara lah kan um, sebab itu kebimbangan saya lah dan dan saya dapat uh, angka terbaru setiap bulan. Okay. Kan? Uh, angka Januari menunjukkan bahawa uh, kebimbangan ataupun ketidakpuasan hati mengenai rasuah telah menjadi isu nombor satu di negara ini mm -hmm. uh, di kalangan pengundi mengatasi masalah ekonomi pun. Hmm. So, back to square one lah. Back eh. to square one lah kita kan. Back to square one. Jadi, um, dan tindak balas daripada kerajaan. Saya tak tahulah apa yang mereka bincangkan. Tindak balas daripada kerajaan ialah kita tangkap lagi ramai orang. Kita tangkap lagi ramai orang. Kita tunjukkan Tan Sri Azam Baki ini layak untuk disambung satu tahun lagi kerana dialah yang balik berani. Dia tangkap semua orang kan. Tapi angka itu tak berganjak. Malah menjadi lebih Uh, teruk tau dari satu bulan ke satu bulan okay. dan dan hipotesis saya lah ialah kerana rakyat ni tak bodoh <laughs> uh, sebab tu saya timbulkan soalan yang saya tanya tentang saringan tapisan dan juga kelulusan SPRM itu hmm. kerana kita ada berjuta penjawat awam hmm. yang dalam polis ke tentera ke pegawai kerajaan ke malah untuk jawatan-jawatan uh, board kan GLC semua ni semua ditapis oleh SPRM. Hmm. Apa yang tidak disebut selama ini sebab itu berlaku cynicism sebab itu rakyat kita ni dia cynical tau bila jadi-jadi tangkap sana sini semua sebab dia tahu engkau juga yang lantik engkau juga yang tapis dia tahu prosesnya ialah sebelum seseorang itu dilantik Hatta untuk naik pangkat biasa pun jawatan biasa kat bawah, apatah lagi untuk jawatan seperti panglima, kantor tentera ke ketua pengarah sana sini kan. Dia tahu sebenarnya ada berlaku proses tapisan dan perlu mendapat tapisan dan kelulusan daripada SPRM. Mm -hmm, jadi mm -hmm. apa yang kamu tapisnya? Mm -hmm. ha, jadi sebab itu kalau tengok komen-komen, saya selalunya bila buat konten, ha. Sebahagian daripadanya ialah untuk menyampaikan maklumat itu. Sebahagiannya ialah saya nak tengok reaksi. Mm -hmm. Dan reaksi yang datang itu sebenarnya kita boleh tengok sebenarnya jenis orang macam mana. Sama ada dia ni chaplos ke, walaun ke, walanon ke, walajib ke. Mm -hmm. Banyak yang komen itu ialah daripada orang biasa sebab dia pun cikgu, dia pun pegawai biasa. Sebab tu pandangannya ialah semua ni alah, cukup syarat sajalah. Dia dia luluskan itu sebenarnya kalau geng-geng dia dia lulus ataupun dibuat tak tahu saja kan. Jadi itu hanya untuk mencukupkan syarat saja. Jadi um, dia satu kerugian kepada negara lah kerana eh? ya. Okay. Yang ini pun kena berhati-hati tau. Okay. Kan? yang ini mungkin Banyaklah yang serang saya, chaplots lah mm -hmm. kan, uh, yang kata, apalah Rafizi ni, orang tangkap perasuah pun dia tak puas hati. That's not the case. Mm -hmm. kan? Saya sebut bahawa, kalau kita betul-betul serius untuk memerangi rasuah, maka kita kena menangani punca-punca dan faktor-faktor yang membolehkan rasuah itu berleluasa kerana lebih baik kita tak ada rasuah langsung daripada kita sibuk tunjuk orang kita banyak rasuah tapi kita ada ketua pesuruh jaya SPRM yang cukup berani hmm. we don't need superman hmm. we don't we don't want rasuah yang berlaku sekarang ialah we have a superman hmm. we have a perdana menteri yang menjerit apa nama ni sakau lawan kita ada ketua pesuruh jaya yang pergi tangkap semua orang kan untuk tempoh yang pendek bolehlah tapi adakah itu akan menyelesaikan masalah rasuah di negara kita kalau tengok kepada dapatan-dapatan nampaknya rakyat sinikal lah sebab rakyat tahu punca-punca yang menyebabkan rasuah itu nampaknya masih belum ditangani dengan baik. Jadi soalan yang kita perlu tanya ialah apa punca-punca dia? Dia tak tapis betul. Kita sebab kita tak pernah ambil rasuah kot, jadi kita tak tahu kau tengok aku aku tengok kau. <tampoco> jadi sebenarnya tapi dia ada banyak saja kajian dan pandangan hmm. yang mengenai di, dan bila kita buat benchmarking di Malaysia Berbanding dengan negara-negara lain kan Kita tahulah Apa contoh-contoh Punca-punca -contoh, um, yang menyebabkan Senang berlaku rasuah di negara ini Kita Saya so, tak tahu <laughs> Direct, what? <laughs> Direct, Direct what? Cannot think no. No, I mean like in, in the Malaysian context hmm. Well first kita kena tengok Proses dan sistem lah mm -hmm. kan, okey. Dia okey Kita ambil lah hardware, software, kan? Mm -hmm. Katakanlah uh, kita menguruskan satu syarikat, kita kena ada hardware, kita kena ada software, and kita kena ada the culture that operationalize and bring together software dan hardware. Tadi kan, mm -hmm. hardware ni ialah ketua pusur jaya SPRM lah. Dia hardware dia ada tangkap, gini-gini kan? software dia apa dia dalam kajian kita sistem tu itself sistem tu maksudnya the rules kan apa rules ya satu contohnya ialah perolehan hmm. sistem perolehan itu kita semua tahulah sistem tu kena game uh, kan uh, SPRM uh, ataupun Datuk Seri Anwar kata kita akan cegah katel dan cara mencegah kartel ialah bila kita berjaya menangkap 20 syarikat yang di dalam satu kartel. Kan? Orang yang sama mengawal 20 syarikat. Dia dah ada semua kaki dia kat mana ni. Pegawai sana, pegawai sini. Daripada meletakkan spek perolehan lagi pun, dia dah tahu dah berapa costing, berapa yang dia nak bid. Jadi dia susun 20 syarikat, Syarikat A ni yang dia nak menang kan Katakanlah 10 juta Yang lain tu dia ubah Yang ni dia letak 7 juta Itu dia letak 20 juta Semua Jadi lalalah pusing Kau mana pun dapat kat dia juga Kita semua tahu Benda tu berlaku kan hmm. Jadi Kali pertama tangkap Kartel Okay ha. Yeah. Kali kedua Kali ketiga lah Orang kata hmm, Super tak payah hmm. Sebab orang tahu What you need to do Is to fix the loophole Hmm How is it that sistem yang boleh kena game ini masih lagi berterusan? Sebab itu yang perlu ditanya masalahnya ini semua soalan-soalan yang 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 sensitif kerana perolehan ini semua di bawah Menteri Kewangan Datuk Seri Anwar Ibrahim. Hmm. Sebab itu kalau tanya pegawai awam jangan terkejut pegawai awam rasa macam ya Datuk Seri Anwar kita tahulah you nak lawan rasuah tata kelola tata kelola tapi Menteri Kewangannya you yang jaga perolehannya you. Mana yang perubahan perolehannya? Kalau kita tahu sistemnya itu menyebabkan boleh ada sindiket, menyebabkan boleh ada rasuah, kita tahu dia dah boleh game daripada set. The word go, get go, dia dah boleh game. Then apa yang kita perlu buat untuk kita menukar sistem itu, proses SOP satu persatu supaya... Um, Uh, risiko rasuah itu makin berkurangan dan di mana-mana pun caranya ialah benda ni bukan rocket science caranya ialah dia panggil devolution of power hmm. Jangan tumpukan kuasa yang bersabit dengan perolehan ini di tangan-tangan tertentu. Itu satu, devolution of power. Kedua, ialah to make it as transparent as possible. Bila benda tu telus, jadi tak boleh nak konar lah. Kan? jadi sebab itu, yang kita belum dengar banyak lagi, belum lagi nampak ialah apakah langkah-langkah yang bersifat structural yang diambil untuk mengetahui takkan proses dan SOP kita dalam semua perkara untuk memastikan dia lebih telus hmm. untuk memastikan kita tak perlu kaki di dalam uh, contohnya kan sebab tu saya saya sampai ke tak berjaya lah contohnya kalau ikut aku aku umum dan senarikan dia semua projek yang diluluskan hmm. semua supaya dia macam main saham kan? Nah. Insider trading, konsep insider trading. Kenapa insider trading itu ialah salah di sisi undang-undang? Privileged information. Ialah, insider trading nama privileged information lah but why? Sebab dia unfair competition. Unfair competition. Bila unfair competition, ada orang yang dapat maklumat lebih awal daripada maklumat dalaman, maka dia boleh buat keputusan yang favourable. lebih baik yang lebih favorable kat dia berbanding orang lain. Jadi untuk mendapatkan maklumat tu dia buat apa? Hmm rasuah. Ha jadi cara dia ialah kalau hardware tu kita tak sentuh lah ha, itu SPRM sebenarnya sekarang kita bercakap tentang software kan tadi ada banyak benda yang perlu ditukar mengenai software itu dan ia mestilah bergerak ke arah memastikan level playing field and the way to do it is to remove as much power from 3-4 orang kepada melalui yang tak boleh nak kona semua tu dan juga to make sure at least is as transparent as possible supaya semua orang ada akses kepada level playing field kan jadi benda ni itu konsep dia lah how it is being translated into one dari segi tata kelola perolehan dari segi contohnya kan dari segi projek-projek yang berbentuk konsesi mana ada ketelusan langsung kalau saya ada lubang ataupun baik, saya boleh buat, oh saya nak bina jambatan terbang ke Kuala Kangsar. Kan. Okay. Saya pun bawa saya pergi jumpa approach, benda tu tiba-tiba akan dipertimbangkan oleh unit kerjasama awam swasta di bawah Perdana Menteri. Ha. Hmm. Pumpang-pumpang digunding, kita semua tak tahu apa. Tiba-tiba, ha, kerajaan telah membuat keputusan gini, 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 gini. Saya dalam kerajaan pun, dulu mana ada. Sedar-sedar, dah datang kepada kabinet lah. Hmm? <laughs> kan? Masa itu, ha, gini, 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 kan. So, benda-benda uh, macam ini, the more you remove uh, the veil, the more you remove tirai-tirai, tabir-tabir ni, lebih telus it is maka tak perlulah untuk simpan kaki dekat kementerian-kementerian dekat bahagian perolehan tak perlu simpan siapa-siapalah sebab semua orang boleh ada level playing field kan? yang itu dari segi hardware-nya kita belum belum nampak lagi lah kan? saya belum yakin dan tak nampak sangatlah perubahan besar kan? tapi kalau hardware-nya bagus kalau software-nya bagus ada satu lagi komponen yang cukup penting hmm. yang kalau tak ada yang itu pun risiko rasuah akan tinggi. Okay. Which is culture. Culture itu ialah mengikut teladan dan um, yang ini yang saya rasa cabaran utama. Uh, yang Datuk Seri Anwar ada untuk meyakinkan rakyat bahawa dialah pemimpin yang terbaik yang kita boleh beri amanah itu untuk membersihkan Malaysia daripada rasuah is because sehingga sekarang lah saya rasa at this point kan rakyat tak yakin bahawa budaya kepimpinan kerajaan dan politik itu bertukar sebab itu pandangan rakyat ialah Sama je dia orang ni Macam itulah Masuklah siapa pun macam itulah Macam saya selalu sebut lah uh, Kalau Pans Orang yang bawa beg tu Dia akan pakai kopiar mm -hmm. Orang yang sama Kalau PKR Dia pakai suit Tapi tak ada tie hampir orang yang sama lah kepit oh eh big kepit, kepit. Uh, kepit. Ha. kalau contohnya UMNO ha, dia buat dengan sigar dia dengan kafe yang mahal ke apa dengan tie dia semua kan jadi rakyat memang rasa hmm, masuk macam mana pun macam itulah dia orang sebabnya ialah mereka tak nampak ada perubahan dari segi budaya kepimpinan di peringkat politik dan juga di peringkat kerajaan so macam mana nak ubah budaya kepimpinan start dengan kita. Start dengan kita betul. Precisely, dia mesti start daripada atas. Ah, Sebab itu kalau orang chaplos yang dok marah aku sangat ni, kenapalah you hentam sangat Anwar Ibrahim? Kenapalah you marah sangat ke Anwar Ibrahim? Tidak, I am giving him advice. Kau ingat masa aku dalam parti dulu Aku tak bagi alas uh, nasihat yang macam ni Macam ni lah aku bagi nasihatnya Sebab tu dia tak suka lama-lama Sebab tu saya ingat dulu masa pemilihan 2022 hmm. Datuk Seri Anwar berkempen untuk Saifuddin kan hmm. Dia pergi tunjuk kat orang tengok ni Dia ni kasar dengan saya ni Nasihat Kalau dia tegur saya ni kasar Itu Tak hormat dia cakap saya sendiri. Ya Itulah yang dia duk cerita kat orang Dia pergi tunjuk kat seorang-seorang ni hmm. Kan? Orang oh, tunjuk aku balik lah kan? Memang betul lah saya, saya tegur memang minta maaf lah. Kasar. How else do you want me to say it? Kan budaya kita ni, mwik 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 mwik. Mesej tak sampai kan? Jadi, saya menegur ni kerana kita nak dia berubah dan menjadi lebih baik kerana dalam aspek melawan rasuah dan memerangi rasuah, dia mesti bermula daripada orang nombor satu di negara kita iaitu perdana menteri. Hmm. Dan macam mana yang ada sekarang ini bagi pandangan saya melunturkan keyakinan ataupun perkara-perkara yang menyebabkan rakyat rasa walaupun di bawah Datuk Seri Anwar Ibrahim budaya kepimpinan itu tidak berubah. Contohnya bila ada orang macam Faraj Kan dia kata, hmm, sama je lah, cakaplah Datuk Seri Anwar, cakaplah macam mana, tak ada kenapa saya. Orang tahu lah, orang tengok sana macam mana budak ni dalam tempoh 2-3 tahun jadi macam ini, kontrak sana, kontrak sini. You cakaplah, ini semua dimenangi secara tanda terbuka. Orang kata, ya lah Menteri Kewangan tu, ya lah Anwar Ibrahim. Ha. Jadi akhirnya, so it tak have dia sama juga dengan Tan Sri Azam baki. Orang akan kata macam mana kau Anwar dulu tahun 2022 kau juga pergi demo depan parlimen. Suruh tukar kan sebab Tan Sri Azam Baki masa itu ada kes yang didakwa sepatutnya telah melanggar peraturan kerana dia didakwa terlibat ada pegangan saham semua. Mm -hmm. Aku masa itu tak ada dalam politik pun aku tak ambil pot pun aku tengah berlari naik basikal <laughs> kan masa itu. Yang susah payah demo ni ialah Anwar Ibrahim. Tiga tahun kemudian, you kata, ah, dia lah orang yang paling sesuai. Dia lah orang yang berani. Jadi, what do you expect the public rasa? Public akan kata, hmm, sama budayanya tidak berubah asalkan dia ikut aku, dia okay. Kalau dia lawan aku, dia tak okay. Mm -hmm. ah, itu yang maksudnya budaya. Once you don't, kalau kita dah hilang keyakinan orang kerana mesej kita ialah budaya itu sama macam dulu, hmm. you letaklah ketua pusuruh jaya hebat macam mana pun, you letaklah tata kelola SOP hebat macam mana pun, rakyat akan tetap cynical. Dan itu adalah cabaran yang paling besar kepada kerajaan yang ada sekarang. Saya tak kisahlah dia, dia orang punya cerita tu dia orang punya cerita lah. Tapi malanglah kerana kita ni berjuang dan berkempen berpuluh tahun untuk lawan rasuah. We have this one chance to get it right. Maksudnya to get the hardware right, to get the software right and most importantly to fix the culture dalam kerajaan, dalam politik, dalam masyarakat kita. I don't think kita akan berjaya laksanakan lah uh, menjelang dalam pilihan raya yang akan datang. Kalau tiba-tiba Datuk Sri Anwar pecat Zambaki, dan Fahaj dibawa ke Matamak. Hmm. Rasa boleh menang? Rasa boleh menang. Hmm. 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 I think kalau contohnya dia ambil tindakan yang drastik macam itu. Dia betul serang. Saya mendengar. <laughs> I hear you. Uh, rakyat semua. Uh, dan kita betul-betul serious. Uh, dan tindakan-tindakan seperti itu dibuat. Then saya rasa rakyat yang sebelum ini cynical kata dia. Mungkin, hmm, I will give him another chance. Yeah. Jadi of course we have to see macam mana penama ni um, angka sokongan. Tapi saya dah ulang berkali-kali daripada tahun 2023 kepada sekarang ni dah masuk 2026, uh, Sinisism rakyat mengenai slogan banteras rasuah ni memang naik mendadak lah. Jadi pandangan rakyat mengenai usaha dan juga keikhlasan dan keberkesanan kerajaan Mandani membantras rasuah dia sebenarnya uh, going south, bukannya going north kan. Hmm. Jadi uh, itu terpulang kepada Datuk Seri Anwar lah. Tapi pandangan saya in absence of everything else dan kalau puncanya itu kita tahu you can fix the hardware, you need to fix the software but most importantly you need to demonstrate the right cultural leadership hmm, hmm, hmm. Then If you do each one Dan saya ingat rakyat akan Akan bagi uh, Pandangan yang berbeza lah Okay baik Wabi Satu jam lima puluh minit No, oh, uh, ya ke? Ya. Uh. Hmm.